cut. Hi, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hi, hampa. Assalamualaikum. Syukur. Alhamdulillah hari kita jumpa kembali. Syukur. Alhamdulillah gitu. Hai hampa, good morning. Okay, hari ni Hana nak buat vlog sikit, nak share dengan hampa semua aktiviti Hana untuk hari ini. Okay, so hari ni Hana nak pergi cari hadiah untuk anniversary Hana. Okay, hadiah tu Hana nak bagi kat suami Hana lah. Okay, so Hana nak share lah dengan hampa semua apa yang Hana beli dan bagi kat dia. Okay, sebenarnya benda ni memang Hana dah niat nak beli kat dia sebenarnya. Okay, alhamdulillah, niat Hana tu tercapai. Dah tercapai, Hana nak belilah dan nak bagi dekat suami Hana. Okay, so jom kita siap-siap dulu dan kita pergi beli. Ha, gitu. So, kita beli handset hari ni. Okay, kita dah beli. So, sekarang ni kita nak jalan pergi kat dia. Kita tengok apa reaksi dia, okay? So, jom. So, kita nak jalan pergi kat kereta lah ni. Kita tengok reaksi dia. Okay, so jom. So, kita dah sampai kat kereta. Mama, tak balik. Angkatlah dia. Adik. Apa? Aku kena. Wah, hello. Mahal. Mahal. Nah. Hadiah lah. Nak tak? Nak tak nak? Eh? Hadiah anniversary? Nak tak nak? Nak tak nak? Nak tak nak? Nak lagi tak nak. Tak nak ke mana lagi? Okay. Yang tu hadiah kan ayah beli tu kan. Sebab nak ganti balik handset awak yang buruk tu. So ayah nak ganti yang tu lah. Adik, awak dapat handset baru buka lah. Encik Baba. Encik Baba, kita suruh Baba buka. Terima kasih. Buka lah. Cantik tak? Ayah tak boleh beli apa yang biji tiga tu. Ayah dapat beli yang ni je. Terima kasih lah, nanti lah. Suka tak? Suka lah. Sayang nak pakai lah. Itu dah apa? Dah awak suka tak? Dah.